Calon Pakatan Harapan PH bagi pilihan raya kecil PRK Semenyih, Muhammad Aiman Zainali nafi dakwaan yang mengatakan parti komponen PH, DAP dan PKR tidak bersungguh-sungguh ketika berkempen. Perkara itu dibangkitkan Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang yang bimbang Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu tumbang dalam PRK Semenyih kerana tidak mendapat bantuan daripada parti komponen lain. Mereka bersungguh, mereka banyak sangat membantu. Biarpun saya turun ke kampung baru Semenyih di kawasan China, mereka daripada parti DAP yang membantu saya. Jadi tidak ada isu mereka tidak bersungguh-sungguh membantu atau tidak. Memang mereka membantu. Beliau ditemui dalam Majlis Ramah Mesra dan Perasmian Pusat Komuniti dan Rekreasi Keluarga di Taman Pelangi Semenyih yang dilancarkan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail.